Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Akash Umay. Dan hari ni kita akan bermain Black Event. Dan hari ni kita akan mencari apa benda yang ada tempat rahsia dekat sini. Tapi saya akan bagi dua. Kalau korang nak lagi saya cari tempat rahsia tu, kena komen. Saya akan kau saya kita taruh dia dulu. Aduh, apa? Orang dia YouTube mesin. Okay guys, kita akan pergi ke rumah tu. Tapi saya tunjukkan satu dulu ke atau dua? Satu kot. Atau saya tak boleh fikir. Satu kot. Satu dulu nanti saya kalau nak buat. Tak tahu lah. Oh, boleh masuk tapi saya tak sempat. Korang kat sini, pergi sini. Korang nak ambil duit kan. Korang tak boleh tahu korang punya berantikan tu kat mana. Korang pergi je. Sekejap, berantikan tu dekat sini tu. Kita sampai kotlet tu. Kalau nak pergi tengok cerita dekat apa film movie tu kan. Sini ke sini? Korang sini. Di sini. Itu korang ambil laskar ke. Korang dah rosak-rosak tu. Biasa-biasa. Korang tahu satu. Saya akan buat dua. Kalau korang nak lagi, kena komen. Okay, rumah tu ada sini. Tapi saya tak tahulah. Kat sini saya tak tahu sama. Betul sini. Tapi lama. Saya kena bawa kereta supaya laju. Kata je VIP tapi bawa boleh lah kan daripada tak kereta laju sikit. Oh my god. OMG, saya buat malam lagi tadi tak sempat, banyak kerja kena situ. Okay, korang pergi sini. Okay, sini. Kita datang. Tak boleh. Dekat sini. Kena dekat dengan dia lagi. Aduh, guys. Saya buat banyak kali dia. Cuy. Ada tak air. Kena kadang kan, boleh. Cuba. Boleh tak buat macam ni? Dah. Korang kena letak tempat tidur. Saya tak tahu. Tak boleh ni. Kat sebelah sini boleh. Sebelah sana tu orang tak boleh. Cuba. Tak boleh. Kita kena dekat dengan dia lagi. Jadi korang baring, korang masukkan kamera korang tu dekat sebelah sini. Tak boleh guys. Apa hal ni? Aduh, tak boleh guys.
asustado de noche tú. Chuba. Aló. Itu dah ada. Oh, jadi tu apa? Aku kena tulis kat chat. Apa tu? Cepat. 5, 1, 2. 5, 1, 2. Let's go. Kita ke bioskop. Tempat movie tu. Alamak guys. Tak boleh guys. Dua. Oh my god. Saya yang tersangkut dalam tu. Hai, tolong. Apa? Boleh keluar guys. Tolong guys. Terjadi pula macam ni dah. Okay bang. Tak. Okay. Kita. Yang last eh. Saya buat. Nanti kalau korang nak lagi. Korang copy lah. Kita cakap bioskop. Kali kita cakap apa tempat movie. Ha? Cuba tak tahu lah. Kat sini. Takkanlah kat sini lah. Kena phone. Pergilah. Tempat tu. Ha. Wah. Kau kena cari dalam tu kode nanti ada gambar macam ni. Okey. Sebenarnya lagi tau. Tapi saya tak nak buat macam-macam. Okey, kalau kau nak lagi, korang subscribe lah. Lepas tu komen lah. Lepas tu share lah dekat ibu bapa. Korang ke dekat. Dekat. Kawan-kawan korang ke. Okey. Sampai di sini saja video kali ini. Kalau korang boleh subscribe, subscribe sekarang. Korang kalau nak komen, komen sekarang. Dan kita akan jumpa next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.